guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Hari ini hari ke-11 kita orang berada di Uzbekistan dan hari ini adalah 21 hari bulan 12. So lagi 10 hari kita akan berada di tahun 2020. So sekarang dalam kereta Malik, Samir, Deda, Mama, kita orang nak pergi ke playground hari tu yang korang tengok tu, Jumanji. Sebab Samir punya best friend masa dia kecil dulu ada birthday party hari ni. So kita orang datanglah kejap nak celebrate. Bye Dada. Dada pergi mana? Dada pergi. Cuaca hari ni agak panas sikit berbanding semalam. Semalam sejuk, hari ni 8 Celsius. So, kita orang dah sampai Jumanji. Jumanji dekat sana tu. Kalau korang nampak, dia dekat bahagian atas. Sekarang ni nak melintas jalan. Banyak kereta. Hari ni hari Sabtu guys. So, cuti. Maybe lah ramai orang keluar pergi jalan-jalan. Malik tak boleh duduk diam. Malik, sit. 1, 2, 3, go. Wow, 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 power. Ah. Malik main apa? Swing. Okay, cepat. 1, 2, 3. Ai. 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 Duduklah betul-betul. So guys, sini dah ada birthday Max. Hi Max, happy birthday again. Makan pizza, fries, juice. Makan sayang. Sit. Apa? Malik, come here, come here. Okay. So guys, welcome back to my channel. So pagi tadi busy sebab birthday kawan Samir. So aku tak boleh pegang kamera sangat sebab nak jaga Malik. So tonight kita berada di nama restoran ni Nawat. Yang bestnya dia banyak private room dan style lah. Korang tengok ni adalah salah satu room dia.
So dekat sini guys, makanan dia kebanyakannya semuanya Uzbek food. Lepas tu dia adalah mix sikit dengan Italian, Western pun ada. Sebab aku tengok menu dia tadi, menu dia tak ada kat aku sekarang. Mana entah menu dia. Samir, take menu by hand you, please. So ni menu dia lah, macam-macam. Dia macam ada apa, Japanese pun ada sikit, roti, style macam apa, Arab punya pun ada, Turkish. Mix lah sini. Tapi sini harga dia agak mahal sikit berbanding tempat lain. So aku tadi order lagman. Lagman ni dia macam noodle. Dia adalah makanan Uzbek. Tapi lagman selalunya diorang hidangkan dengan sup. Tapi yang aku order ni lagman goreng. Kita akan try nanti. Sekarang ni 2 Celsius guys. Kat luar. Memang sejuk. Bila kita duduk je, dia akan hidangkan dengan roti. But this restaurant, roti dia pelik sikit. Ada 3 jenis roti. Roti yang dah siap potong. Roti ni aku tak tahu. Lepas tu roti, macam roti panjang ni. Ni lepas tu roti ada bijan banyak. Sedap. Sebab lapar. Malik suka roti? Sedap roti. Makan. Malik makan garpu dah. Ni roti. Pegang pakai tangan je. Nah. Hey, Malik, where you going? So guys, ini adalah main capri salad. Dalam ni ada macam-macam jenis daging. So ini lagman yang aku order. Hi. Video. Tu Safia. Last year kecil ya, sekarang dah besar dah, comel. So cute. So kita ada Sevda. Alah, sayang. Iya. So guys, kita orang baru lepas makan malam. Alhamdulillah kenyang gila. Cuma aku tak boleh nak buat vlog banyak sangat tadi sebab busy. Malik asyik lari sana ke sini, ke sana ke sini. Lepas tu nak bersembang lagi. Lepas ni kita akan pergi berjalan-jalan around here. But the best thing is snow dah mula turun guys. Ini dah kurang sikit, tadi lebat gila. Tapi masalahnya bila dia turun, dia cepat cair tau. Kadang nampak. Dia terus cair, tak nampak, jadi air. Ni nampak lagi putih-putih. So, jom. So, night walk. So nice. Mana snow? Tak ada snow. Snow dah habis. Ada sikit-sikit je. So nice guys. Lama. Kalau nampak. Tapi sejak 2-3 tahun akhir-akhir ni cuaca agak lain sikit. Maybe disebabkan apa orang cakap, perubahan iklim . Selalunya bulan 12, hujung-hujung bulan 12 ni memang dah snow lebat. Lately tak tahulah kenapa. Tak ada snow. Wow, atas ni korang nampak. Samir. What is that? Ice. Ice? Snow. I'm wet. Oh, so cold. Malik, nah. Terus tu Abang Samir. Go. Terus. Pah.
Oh, Samir. Tada! Sejuk siuk tangan. No, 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 no. Dah, jom, jom. Main kereta pula. Kat sini style orang biar nampak budak-budak, korang kena cepatlah. Sebab diorang letak je anak korang dalam kereta. Nak-nak korang kena bayar. Tapi tak adalah, mahal mana, okey lah. Apa? Open please. Dekat rumah eh. Dekat rumah, okey. That's for today guys. Hari ni tak banyak sangat aktiviti, just jalan-jalan lepak dengan kawan-kawan. Sekarang ni nak tunggu taksi balik rumah sebab budak-budak semua dah kesejukan. Aku pun nak cakap benda tak betul ni. Malik. Pakai. Dah bye. Sasha. See you. Okay. Pakai. Okay. Pakai. Pakai selamat. Bye bye. Pakai Mama Malik. Bye bye. Okay, thank you. Let's go.